Killa lah Klash, babi tu kau ni Klash. Hey, apa khabar semua? Harap-harap semua panjang umur, murah rezeki dan tak sakit kaki. Petang ini kita ada satu reaction kepada Adiq, Haikal, Kurang, Mengerti featuring Killa, Driz, produced by Klash. Shout out to Klash, ya Ramin. Benda tak aku buat. Okay, kita go terus lah. Tolong check out lagu ni. Kalau korang, sebenarnya aku terus terang check out, aku dah dengar banyak kali juga. Lagu ni memang layan. Dah lah, dia duduk kat tengah-tengah Petronas kan. Ha, so layan lah. So aku just nak react untuk korang lah kan. Maaf aku kurang mengerti. Sheesh. Gila tu, dia punya beat masuk, boom, terus terus aku kat dunia lain eh. Kau bawa aku terus ke atas lantai Petronas. Ya, kita start balik eh. Suara dia sedap eh. Sheesh. Tarik, tarik, reload. Ni patut DJ Ombak Malam react ni, tapi tak apalah, DJ Ombak Petang pun not bad kan. That drop. Terus terang, aku tak pernah dengar Adiq Haikal ni atau Killa Driz ni. Aku tak tahu dia orang siapa. Tapi kualiti tu. Reality, aku tak boleh buat lah. Dia, aku bukan Adiq Haikal kan. Dia tarik part tu. Bukan tarik lah, dia apa? Falsetto kan. Falsetto. Oh, best tu part tu. Kita tarik. Dengar eh. Dengar betul-betul eh. Dengar-dengar salah-salah. Okay, sekejap eh, sekejap. Okay, okay, lagi sekali, lagi sekali, sekali. Sorry, sorry, sorry. Aku nak dengar lagi sekali. Nice. Hey, ini memang confirm masuk dalam poket eh. Ini confirm heavy rotation eh. Gila best doh. Gila sedap doh. Sedap datang ni. Lazat. Dengan timing sound effect tu. Eh? Memang kena dengan drop dia. Okay, Killa Driz lah agaknya. Last night, I caught you up. Feeling so lonely, a party cup. Minds on cloud nine, takes on red cross decline. Cause I just wanna talk it out. Grant me your problems and let it out. Tell me what's happening and get it out. Netflix and chilling on the couch. We could just go on. Now what you need, I'm not fine. Nice flow there. So lonely and lost in time. Kalau susah untuk faham, tak perlu nak pendam, janji aku faham. Apa nak buat, kerja aku tak kuat. Lately ku rasa macam tak ada hati. Tanpa muri tepi, aku faham kamu. Tapi apa lagi, so biar ku pergi. Baik. Gila lah Klash. Babi tu kau ni Klash. Woo. Oh, panah, panah, panah. Buka, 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 buka. Punya tajuk pun nice kan. Kurang mengerti. Ah, kalau kurang mengerti, kau suruh lecturer kau ajar balik.
Tak pun kau pergi tuition. Oh, dah habis. Okay. Oh, that was good stuff, man. Gila tu. Kenapalah barang-barang macam ni tak naik tu. 1,000 lebih views je. Come on lah. Ini quality tu. Ini quality gila. Aku kurang mengerti tu. Kenapa? Tolonglah industri. Tolonglah pick up benda-benda yang best macam ni. Okay.